Assalamualaikum guys, selamat pagi. Berjumpa kita di video kali ni guys. Setelah sekian lama saya tak upload video baru. So hari ni kita buat di kolam belik, kolam 2. Saya ingin mencuba main ketuk-ketuk SP lah guys. Harap-harap ada mana-mana sana ni. Jomlah, saya pun dah lama tak ke kolam belik ni. Lama kan tak ada kat kolam belik ni, so kita cubalah. Okay, apa-apa kita cuba dalam ni. Run. Sudah lama tak ada mari. Sudah lama tak ada mari. Gatun, gatun.
Yep. Alhamdulillah, Bang. Kita lalu, Bang. Kali amak dia kejar. Run. Run.
front. Mana datang belakang, ikan datanglah belakang. Apa itu ni? Eh? Alhamdulillah. Empat saja. Empat saja. Mut. Empat saja. Lagi sebelum ini tak ada dah. Butang. Macam mana bang? Ha? Empat ekor, okay, guys. Okay, ni, ha? Di sini. Si. Okay. Mana ini kah ini? Mana? Ini kah ini pun? Si, inilah. Si. Ini berapa lima? Ha? Ini berapa? Berarti lima kah? 14. Ini pun sama juga. Sama juga? Sama juga. Tapi saya punya lagi murah sikit lah. Kita masih kenal. Tak ada. Ya. Ini saya tak. Duduk sini? Tak ada lah. Turut belakang. Kalau mula-mula. Haa. Kalau mula tadi memang banyak pun. Tak ada macam ni je. Tak balik macam ni je. Ambil. Haa. Sini je tutup. Haa. Satu. Sini je tutup. Tapi satu tadi mesti harus. Assalamualaikum guys, selamat pagi. Selamat pagi-pagi, jumpa lagi geng. Ini adalah sambungan daripada itu hari lah. Kolam satu selain, kita masih lagi kat kolam satu selain geng. Apa-apa hal, kita bersalawat dulu guys atas nilingan Nabi kesayangan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad. Okay guys, jom kita masuk terus. Saya pula ada yang kebetulan tak buat gari. Masa lah untuk nak gari ikan tak tahu macam mana. Macam biasa lah, kita masuk dulu. Lagi kita keluar mancing. Okay. Jom guys. Kita masuk lah. Hari ni kita main pusing-pusing guys. Itu hari ke matu kan, di satu tempat. Kali ni kita main pusing-pusing guys. Kita main pusing-pusing. Nampaknya Wak Rashid ada kat situ. Wak Rashid ada. Apa kita salam dulu. Ini Wak Rashid.
Selamat raya, Mak Jebatin. Ha. Okey tak? Tak. Belum. Ya saya. Kita try sini dulu ni. Kita try sini dulu, tak ada kata kita pusing lah. Ya. Ya dulu. Dia jalan dululah. Tak di mana ni. Aku lupa lah pasal. Pasal tiang sini, tiang sini ya. Apa ni eh? Sini lagi? Kira sebab ni lah. Hari senyap. Ikan lepas kali kedua, tiga, ketemu betul-betul. Ya. Dia nak hang semua, kasi tak dia. Ayolah. Dia kurang.
Run. Kina ha? Lesen guys. Lesen mata buta pula. Eh, masa mata buta. Jari dah tak ada. Lesen pas sekejap lah. Run. Boleh, boleh, boleh. Ayuh. Tinggi pula. Alhamdulillah. Masih lah.
Run. Keempat, guys, keempat. Mantap. Keempat, guys.